dengan PAS ni, kita, saya rasa saya tak setuju kita bergabung secara rasmi, ya. Kita akan bekerjasama dan kita akan tengok kepada isu, bukan hanya PAS tapi juga mana-mana parti, termasuklah parti yang ada di dalam kerajaan sekarang ni adalah Malaysia Baru. Malaysia Baru ni melihat kepada isu, ya. Saya tidak akan menjadi, ataupun Barisan Nasional tidak akan menjadi pembangkang yang akan membangkang sahaja, ya. We don't want to be an opposition just for the sake of opposing. There are things that the government does that is right, then we look forward to cooperating and becoming constructive in parliament, ya. Saya harap bahawa di parlimen nanti kita dapat mainkan peranan sebagai pembangkang yang berwibawa, bukan hanya just for the sake of opposing, tetapi membantu untuk membina masa depan Malaysia bersama, ya. Ini tidak bermaksud bahawa we join the government. No, we are different, ya. We stay as opposition, but we want to be a good opposition, constructive opposition. Sama juga dengan PAS. Kalau ada isu yang tertentu yang menyentuh soal mana UMNO dan PAS sama-sama ada pandangan yang sama, maka then we can work together with them, yeah? But not a political coalition.